Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13 bersama dengan saya Hezri Yassin. Gerakan Mahasiswa GM13 hari ini mengumumkan pengerusi Majlis Perwakilan Pelajar Nasional Bukhairi Sufian sebagai calon mahasiswa pada pilihan raya umum ke-13 akan datang. Pelajar tahun akhir Sains Politik Islam Universiti Melaya itu akan bertanding menentang mantan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak di Parlimen Pekan. Dan kita lihat banyak campur tangan politik-politik yang berlaku di dalam kampus-kampus termasuk di Lembah Kelang dan seluruh Semenanjung. Dan tujuan kita adalah untuk membebaskan universiti ini daripada pengaruh-pengaruh politik, anasir-anasir yang boleh merosakkan idealisme dan intelektual mahasiswa kita sendiri. Dan kami harap moga gerakan masuk PR13 ini mendapat sokongan daripada rakyat. Calon PAS yang bertanding di Parlimen Temeloh pada pilihan raya umum ke-13, Ustaz Nasruddin Hassan Tantawi yang juga Ketua Pemuda PAS Malaysia bersedia menerima amanah parti dan berjanji akan membawa agenda parti kepada masyarakat. Optimis PAS dapat meraih sokongan masyarakat di Temeloh, khususnya orang muda. Beliau berkata perubahan sikap pengundi sangat ketara akhir-akhir ini yang menuntut perubahan total berlaku dalam pemerintahan negara selepas PRU 13. Berasaskan kepada momentum dan juga perkembangan mutakhir, saya optimis bahawa kita mempunyai peluang yang sangat besar untuk menang di Parlimen Temeloh. Terutama support daripada anak muda yang menjadi pemangkin kepada gerakan perubahan mutakhir ini. Di samping komposisi kaum daripada kaum Tionghoa dan juga bangsa Melayu sendiri yang saya kira menunjukkan satu peringkatan yang sangat tinggi untuk melakukan perubahan di Parlimen Temeloh. InsyaAllah saya akan cuba untuk berusaha bersungguh-sungguh bersama dengan dokongan rakan-rakan daripada PAS kawasan dan juga jentera-jentera di peringkat DUN untuk memenangi Parlimen Temeloh sebagai sumbangan kepada roadmap di peringkat nasional ke arah memenangi Putrajaya. Kerana kita percaya untuk mendapatkan Putrajaya, Parlimen Temeloh mestilah jatuh ke tangan Pakatan Rakyat. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan seperti biasa akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami, kami melaporkan daripada perspektif sebenar.